بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yang berbahagia Puan Rahaya binti Muhammad Zain, Timbalan Ketua Pengarah Khidmat Pengurusan. Yang berbahagia Dr. Mazlan bin Osman, telah berjaya mendapat keputusan dalam kategori baik dan cemerlang, iaitu memperoleh 35 poin ke atas. Bagi program asasi UTM, yang mana pelajar setelah menamatkan program asasi ini akan mengikuti program ijazah pertama mereka di tiga bidang, iaitu kejuruteraan, sains komputer dan seni band. Kesemua pelajar yang mengikuti program asasi ini lulus dan layak dianugerahkan sijil asasi mereka masing-masing. Dari 50 orang pelajar dalam program ini, 47 orang pelajar, iaitu 94%, telah memperoleh CGPA 3.0 ke atas. Syabas dan diucapkan kepada graduan, para ibu bapa, penjaga, para pensyarah dan juga warga kerja Kolej Marang Banting di atas kejayaan ini. Tuan-tuan dan puan-puan serta para graduan yang diraih sekalian, sepanjang para graduan berada di Kolej Marang Banting, you've been guided ataupun diberi tunjuk ajar oleh warga pendidik, warga kerja Kolej Marang Banting. You've been protected dari sebarang gangguan yang boleh menjejaskan suasana pembelajaran anda. You've been corrected jika pelajar melakukan kesalahan dan kesilapan dari aktiviti pembelajaran, dalam aktiviti kokurikuler ataupun dalam aktiviti sosial. Majlis penganugerahan diteruskan lagi dengan penyampaian Diploma International Baccalaureate yang terdiri daripada tiga jurusan, iaitu jurusan Sains Iktisas, jurusan Perubatan dan jurusan Sains Gunaan. Berikut adalah penerima-penerima Diploma International Baccalaureate dari jurusan Sains Iktisas. Dipersilakan Afiqah Dania binti Azman Shah. Thank you.
Oh.
Thank you.
Marilah bersama-sama kita nikmati persembahan dari kumpulan orkestra Kolej Para Banting. Dipersilakan. Memperolehi mata tertinggi dalam peperiksaan IB. Anugerah kepimpinan dan anugerah khidmat masyarakat diberikan kepada pelajar yang menunjukkan kecemerlangan dalam kedua-dua kategori ini. Kemuncak majlis pada hari ini ialah penyampaian anugerah terbaik keseluruhan diberikan kepada pelajar yang menunjukkan kecemerlangan dalam semua bidang, sama ada akademik maupun bukan akademik. Hadirin sekalian, tahun 2019 menyaksikan Kolej Mara Banting telah melahirkan sebanyak 56% graduan asasi UTM yang memperoleh PNGK 3.5 dan ke atas dengan purata PNGK 3.48. Bukan itu sahaja, KMB turut mencipta rekod 100% graduan layak dianugerahkan Diploma International Baccalaureate 2 tahun berturut-turut, di mana pada tahun ini 84.25% graduan berjaya melepasi paras mata maksimum 35 dengan mod mata 39. Tepukan gemuruh sama-sama kita berikan kepada mereka. Sehubungan itu, majlis amat berbesar hati menjemput dan mempersilakan Yang Berusaha Puan Hajah Ani Mardiah binti Azmin, Pengarah Kolej Mara Banting, bersama-sama Yang Berbahagia Puan Ruhayah binti Muhammad Zain, Timbalan Ketua Pengarah Himpunan Pengurusan Mara, untuk mengiringi Yang Berbahagia Dato' Muhammad Rosli Bendul, Timbalan Ketua Pengarah Pendidikan Mara, untuk menyampaikan anugerah-anugerah berikut. Acara penyampaian anugerah ini dimulakan dengan anugerah kecemerlangan akademik graduan asasi UTM yang memperoleh PNGK 3.67 hingga 3.94. Berikut ialah penerima anugerah kecemerlangan akademik. Dipersilakan Ahmad Aidil Hafiz bin Shaharudin. Fatsuri Abdul Razak bin Ruhaizat. Omiara Balik Balang Anak Mak Nailong. Atira Syafika bin Nur Adila Syaza binti Muhammad Najib.
Umar Zaki bin Jailani. Muhammad Haziq Sulaiman. Dan Muhammad Azam bin Muhammad Nazan. Hadirin sekalian, majlis diteruskan lagi dengan penyampaian anugerah kecemerlangan akademik kepada graduan International Baccalaureate yang memperoleh 40 hingga 43 mata dalam peperiksaan IT. Berikut ialah penerima anugerah kecemerlangan akademik. Dipersilakan Is Daniel bin Amza. Alia Najwa binti Muhammad Yusaini. Nurul Maisara binti Muhammad Kamal. Muhammad Akmal bin Muhammad Basri. Akmal Hakim bin Zanuddin. Dayang Sarah Yasmin binti Abang Yusuf. Nurul Ashikin binti Muhammad Syarudin. Nur Anis Fatihah binti Nur Rashid. Nur Aina binti Muhammad Maliki. Nur Jannah binti Muhammad Yusri. Marini binti Muhammad Ishak. Nur Shakira binti Abdullah. Nurul Najihah Aisyah binti Mak Rizun. Anis Natasha binti Nazaruddin. Nur Hanis binti Azman. Herida Nubah anak Geoffrey Steven. Farah Ezrina binti Azman. Nur Hasrina Azlim binti Hasan. Nurul Najwa binti Razali. Azlam Syamin bin Ahmad Syabri. Adam Daniel bin Muhammad Azri. Siti Noatira binti Muhammad Rizal.
Muhammad Ihsan Satif bin Bahtir Nasir. Hasna binti Muhammad Hanifah. Nur Fatin Afrina binti Muhammad Fahrudin. Nur Farah Afrina binti Muhammad Her. Arisha Amalin binti Muhammad Arif. Farah Nurin Kasrina binti Muhammad Faizal. Tengku Alia Atira binti Tengku Mazlan. Khairil Alif bin Khairil Fahizi. Muhammad Aidil Haikal bin Mahdiah. Nur Farhana binti Rusli. Almira Hasna binti Hasna. Nurul Izzati binti Muhammad Sohri. Dayang Wafa Amirah binti Abang Zainal Abidin. Nika Afiqah binti Muhammad Azman. Muhammad Hazwan bin Yahya. Nurul Izzati binti Adli. Siti Nur Aqilah binti Nur Azlan. Dan Anik Razin Yong bin Muhammad Daniel Yong. Hadirin yang berhormat, untuk bersama-sama ananda tercinta di atas pentas. Kini tibalah kita ke acara penyampaian anugerah khas Majlis Graduasi Kolej Mara Banting 2019, iaitu anugerah kepimpinan, anugerah khidmat masyarakat dan anugerah terbaik keseluruhan. Berikut
diumumkan penerima anugerah kepimpinan bagi graduan program asasi UTM. Kredibiliti beliau sebagai seorang tokoh pemimpin dapat dilihat apabila beliau terpilih sebagai Ketua Biro Aktiviti dan Kebajikan Majlis Perwakilan Pelajar sesi 2018. Insan hebat ini telah menyertai debat IPMA, sukarelawan Kasukma dan menjadi fasilitator semasa kem Yayasan Pelajaran Mara. Beliau juga membuktikan kehebatannya dalam bidang komputer apabila meraih Silver Award dalam pertandingan Malaysian Computing Challenge. Insan hebat ini berjaya meraih PMGK 3.35 dan bercita-cita untuk meneruskan pengajian peringkat ijazahnya dalam bidang kejuruteraan data di Universiti Teknologi Malaysia. Atas kecemerlangan dalam aspek kepimpinan yang ditunjukkan, Majlis Graduasi Kolej Pada Banting 2019 mengumumkan penerima anugerah kepimpinan program asasi UTM kepada saudara Sahrul Nizam Hakimi bin Sopri. Persilakan saudara Sahrul Nizam Hakimi bin Sopri. Majlis juga perlu mempersilakan ibu kepada saudara Sahrul untuk bersama-sama anaknya tercinta di atas pentas. Untuk penonton para hadirin, saudara Sahrul telah